Kali ini saya akan menceritakan mengenai kisah Pulau Bohek Dulang. Pulau ini pulau kedua terbesar dalam gugusan pulau yang membentuk Taman Marine Tun Sakaran, di mana lokasinya terletak dalam lingkungan Laut Sulawesi, berhampiran pesisir pantai Pekan, daerah Semporna, negeri Sabah. Barangkali dahulu namanya kurang dikenali, namun hari ini antara tarikan pelancongan yang semakin menempah nama dalam negara kita sejak akhir-akhir ini. Istimewanya pulau ini, aktiviti utama yang menjadi tarikan adalah hiking. Satu aktiviti yang kelazimannya atau sinonim dengan aktiviti rekreasi yang dilakukan di daratan. Berbaloikah menempuh perjalanan laut yang memakan masa hampir 2 jam semata-mata untuk melakukan aktiviti mendaki di Pulau Bohek Dulang. Anda boleh menilai sendiri. Sila datang dan melihat pemandangan menakjubkan di sini. Dalam bahasa Bajau Semporna, Bohek Dulang bermaksud dulang air. Sememangnya landscape geografi pulau ini yang sungguh unik menampakkannya seakan-akan dulang yang penuh berisi air yang memiliki warna kebiru-biruan yang sangat cantik dan indah. Pulau Bohek Dulang merupakan pulau berbentuk pergunungan yang dibentuk oleh aktiviti letusan gunung berapi purba suatu masa dahulu. Pulau ini dipisahkan dengan Pulau Bogaya oleh selat yang sangat cetek. Kawah yang membentuk Pulau Bohek Dulang itu sendiri kini dibanjiri air laut sedalam 25 meter membentuk lagun dengan air berwarna kebiru-biruan yang sangat cantik. Namun seperti mana lokasi-lokasi unik di serata dunia, pulau ini tidak terlepas dari asumsi mistik masyarakat setempat sejak turun-temurun. Menurut kisah yang pernah saya dengar, suatu masa dahulu pekan kecil ini, jauh sebelum Islam hadir di tengah kelompok masyarakat Bajau Semporna. Sewaktu mereka masih menganut pahaman animisme, dikatakan pulau ini berasal daripada 3 beranak. Pasangan suami istri bernama Tetagan dan Gaya atau Bogaya, dan anak mereka si Bohai Dulang. Bohai Dulang dikatakan seorang pemuda yang tampan dan digilai ramai gadis, namun memilih untuk tidak berkahwin dan mengabdikan dirinya kepada kedua ibu bapanya yang sudah tua. Dikatakan usia si Bohai Dulang pada ketika itu masih muda, lebih kurang berusia 18 tahun. Si Bohai Dulang diperolehi atau dilahirkan oleh Tetagan dan Gaya setelah sekian lama melangsungkan perkahwinan dalam satu jangka masa. Si Bohai Dulang sangat disayangi oleh kedua ibu bapaknya, yaitu Tetagan dan Gaya. Memandangkan ikatan di antara mereka bertiga begitu akrab dan tidak mahu berpisah di antara satu sama lain, mereka kemudiannya memilih untuk membunuh diri bersama-sama. Tetapi perbuatan berkenaan tidak dilakukan kerana kononnya ia merupakan pantang larang datuk nenek moyang mereka sejak zaman berzaman lagi. Akhirnya mereka bertemu dengan seorang bomo yang sangat handal dan mereka memohon agar ditukarkan menjadi pulau. Bagai menatang minyak yang penuh, peribahasa Melayu ini begitu kuat menggambarkan betapa dalamnya kasih Tetagan dan Gaya yang sanggup ditukarkan menjadi pulau agar dapat hidup bersama anak mereka selama-lamanya. Bersih cerita yang lain juga turut mengaitkan Pulau Bohek Dulang dengan kisah seorang gadis yang cantik rupawan
bernama si Putri Salamia dari Pulau Bumbung. Kecantikan dan kepintarannya telah memikat hati seorang bangsawan dari sebuah kerajaan yang hari ini telah menjadi sebahagian daripada selatan Filipina, sehingga mendorong sang pangeran untuk menghantar rombongan meminang bagi menyunting si Dara jelita. Akan tetapi pinangan yang dirasakan sangat memaksa itu, ditambah hati si Dara yang sebenarnya telah terpaut dengan salah seorang teruna kelahiran Pulau Bumbung sendiri, akhirnya memaksa Putri Salamia untuk melarikan diri dan bersembunyi di Pulau Bohek Dulang. Ringkasan cerita sang putri akhirnya dikatakan lenyap tanpa sebarang kesan maupun kabar berita, dan dipercayai telah disembunyikan oleh makhluk gaib yang menjadi penghuni Pulau Bohek Dulang. Bahkan dikatakan Putri Salamia sendiri telah menjadi sebahagian daripada makhluk mistik Pulau Bohek Dulang. Menerusi cerita daripada penduduk tempatan yang tinggal di pulau-pulau berhampiran, kadangkala mereka akan masih dapat mendengar suara merdu sang putri sedang menyanyi disusuli bunyi salakan anjing yang sangat misteri sehingga ke hari ini. Namun, barangkali seiring dengan perkembangan zaman, lebih-lebih lagi apabila Pulau Bohek Dulang semakin terkenal dalam kalangan pelancong dalam maupun luar negara, maka gangguan-gangguan ini tidak begitu dirasakan oleh para pelancong yang datang berkunjung. Barangkali di lain waktu kita akan menyentuh dan bercerita mengenai kisah Putri Salamia ini. Di sebalik pelbagai kisah mistik dan cerita rakyat yang mewarnai Pulau Bohek Dulang, yang pasti pulau ini sememangnya wajar diletakkan sebaris dengan destinasi pelancongan utama negara. Tambah-tambah lagi 1 Oktober 2021 ini akan dibuka sektor pelancongan di negeri Sabah. Semoga kita akan datang ke sini dan sama-sama untuk mendengar nyanyian si Putri Salamia. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.